Malaysia merupakan antara tiga negara yang dipilih kerajaan Arab Saudi untuk melaksanakan projek Perintis IAP, inisiatif bagi memudahkan urusan perjalanan pulang jemaah haji ke negara masing-masing itu bakal memendekkan masa menunggu dari 6 jam kepada hanya 45 minit. Projek Perintis untuk Malaysia akan dimulakan dengan penerbangan pulang jemaah haji pada 18 Ogos ini melibatkan kira-kira 7,000 jemaah haji menerusi 14 penerbangan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail memaklumkan, selain Malaysia, inisiatif terbaru daripada Kerajaan Arab Saudi itu turut melibatkan jemaah haji Indonesia dan India. Ini adalah apa, dia tempatkan jemaah haji kalau dulunya kena beberapa jam, sekarang ni mereka imigresen sendiri datang dengan app dia orang pada jemaah itu sebabkan tempat yang selesa dan dia bagi clearance, dia boleh balik senang. 14 penerbangan MAS. Sebab apa, dulu memanglah kalau nak kena dulu 8 jam, kena datang awal, tunggu, lepas tu dan tempat tak selesa. Sekarang dia kata, Arab Saudi kata dia akan membuatkan selesa, tempat at least dia orang duduk dalam comfortable lah, selesa sikit. Dan mereka akan datang macam outreach lah, datang untuk cop dia pasport. 14 penerbangan pulang yang terpilih untuk projek Perintis nanti, KT yang akan berlepas dari Jeddah ke Kuala Lumpur menggunakan pesawat Malaysia Airlines. Beliau mengumumkannya dalam sidang media khas ketika sesi lawatan ke Ibu Pejabat Tabung Haji di Maktab Al-Janadriyah, Mekah. Pada lawatan tersebut, Timbalan Perdana Menteri diberi taklimat tentang perjalanan operasi haji 1440 Hijrah tahun ini. Beliau turut berkesempatan menziarahi jemaah haji yang menerima rawatan di klinik kecemasan maktab tersebut. Turut hadir Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Fuziah Saleh, Anggota Parlimen Port Dickson, Datuk Seri Anwar Ibrahim, Pengerusi TH Tan Sri Matno Yusof dan Ketua Rombongan Haji Malaysia, Datuk Seri Syed Saleh Syed Abdul Rahman.